So apabila berlaku batuk berdarah ni sebenarnya mungkin juga boleh disebabkan anda mungkin mempunyai penyakit tuberkulosis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Muni daripada Klinik City. Okay, so soalan yang doktor dapat hari ini adalah kenapa kita boleh batuk lepas tu keluar ada darah pula dekat kita punya kahak. Bila kita bercerita mengenai batuk berdarah ni ataupun dalam bahasa medicalnya kita panggil sebagai hemoptisis. Okay? So hemoptisis ni sebenarnya apabila dia berlaku, banyak perkara yang bermain dalam fikiran doktor lah. So macam doktor selalu bagi tahu, so kalau anda ada apa-apa kemusykilan yang berlaku dalam diri anda, so perkara pertama adalah bukan Google lah. Pertama adalah kalau nak Google, Google Klinik City kat cawangan mana. Yang paling terdekat dengan anda adalah kerana anda kena berjumpa dengan doktor untuk mendapat nasihat yang betul. So apabila berlaku batuk berdarah ni sebenarnya mungkin juga boleh disebabkan anda mungkin mempunyai penyakit tuberkulosis, iaitu jangkitan dalam paru-paru, ataupun mungkin juga anda ada kanser paru-paru, ataupun mungkin juga anda ada mempunyai kronik asma, so boleh menyebabkan batuk kahak anda ada keluar darah. Sebab tu di Klinik City apabila anda mempunyai komplain yang macam ni, doktor akan memeriksa tubuh badan anda. Biasanya kita akan dengar paru-paru anda dan kita akan mendapat sejarah yang selanjutnya daripada anda, dan juga kita akan cek kahak anda. Okay, di Klinik City kita mempunyai hubungan juga dengan doktor pakar di luar sana, di hospital, terutamanya di Avicenna Hospital, di mana kita boleh membuat X-ray anda di sana, dan juga kita boleh mendapat opinion ataupun pendapat pakar perubatan yang terlatih. Okay? So macam doktor bagi tahu tadi, jika terdapat apa-apa kemusykilan yang berlaku di dalam badan anda, tolong jangan Google apa simptom tu, kerana anda akan menyebabkan anda jadi depresi. Dia akan keluar bermacam-macam penyakit yang akan keluar. So segera berjumpa dengan doktor, mendapat nasihat orang yang sebetulnya. Kerana daripada nasihat orang sebetulnya, perasaan anda akan tenang, dan biarkan doktor membuat kerja yang sepatutnya. Okey, itu saja. So Klinik City, kita ada 22 cawangan di sekitar Selangor. Kita buka daripada 8 pagi sampai 11 malam. Kita buka Sabtu Ahad dan juga kita buka cuti umum. So tidak ada alasan untuk anda kata tak ada masa untuk jumpa doktor, kerana kita sentiasa berada di sisi anda untuk menolong anda. Okey, itu saja. Assalamualaikum.